ni ke? Wah, kita jumpa Thanos Biggie. Woi, orang ini nak jadi. Manakah? Woi, ini. Ya Allah, orang ini jadi Thanos Biggie, guys. Wah. Tengok, guys, cantik, guys. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini sekali lagi Horangi akan main game Finder. Tapi hari ini kita akan main game Finder Piggy. Sebelum ni Horangi dah try Finder apa Hagi Wagi lah, Mami Long Leg, macam-macam lah Horangi try. Kali ni kita akan cari Piggy ataupun Khinze. Bunyi dia macam tu kan. Tapi kita tak boleh sebut dia. Kita boleh sebut dia Khinze je. Apapun, jom kita cari. Mana Fuad? Kat sini. Kat sini je. Dah jumpa dah Piggy pertama kita. Kita tengok Moth. Kita dah buka dah Piggy pertama kita. Ada lebih kurang 159 lagi. Mana Fuad? Ya Allah, pening kepala. Kat luar ke? Kat luar. Oi, kat sini ada Penny. Ada dua ekor. Okey, Penny lagi satu kat sini. Dekat Hazard ni. Childish Piggy. Tiga Piggy terus kita jumpa. Terbaiklah Aizad. Adam Arif mana lagi? Mana Fuad tadi? Fuad kata nak tunjukkan sesuatu. Mana Fuad? Haa, ni Fuad. Pakai baju Spider-Man. Kelas Fuad. Okey, mana Fuad? Oh, Piggy besar. Piggy makan pizza. Wih, lain macam ni. Mana lagi? Diorang marah ke depan. Mana lagi? Ada lagi ke kat sini? Okay. Mana lagi? Takdelah kat meja makan ni. Takde. Kat meja makan ni takde dah. Atas pokok ni takde. Sini, pintu boleh masuk lah. Oh, kat sini mesti ada ni. Guy, kat sini ada lubang, guy. Devil Piggy, guy. Piggy Iblis. Lain macam, guy. Kita nak try Devil Piggy ni macam mana jap. Mana orang ni nak berubah Devil Piggy. Kita try. Ini dia garang, guy. Moth kan dia rare. Ini adalah Piggy paling rare. Alright. Ui, Aizad jumpa Ghost Piggy. Dekat mana tu Aizad? Dekat mana? Okey, kat dalam ni. Ui, ada lagi Dog Piggy. Anjing dengan Khinze bergabung. Alright, mana orang ni bersorang ni diri? Goldie kat sini. Goldie banyak dah. Ali, laju betul Ali jumpa. Tak, masalahnya sekarang diorang dah tinggal Horangi ni. Aduhai, diorang dah tinggal Horangi, guys. Okey, kita boleh merangkak. Oh, tak boleh, tak lepas. Kita kena berubah jadi manusia balik. Okey, jom. Kita berubah jadi manusia balik. Kita merangkak sekarang hari ni. Okey. Barat kita orangnya tak tahu sekarang diorang kat mana. Mana kamu? I will turn to hug. Kejap Adam. Orangnya kat bawah tanah ni Adam. Bawah tanah ni orangnya tak tahulah. Diorang masuk kat sebelah sini. Adam Arif. Mari sini Adam Arif. Okey, Adam Arif kat sini ada. Wih, Adam Arif kat sini ada tempat rahsia lagi Adam Arif. Wih, dahsyat. Kat sini apa ni? Wow, ada Freddy Piggy, guys. Freddy Piggy, guys. FNF Piggy. Wih, biar betul ni. Wih, mana dia? FNF Piggy. Kita jadi Moth FNF Piggy. Wih, ini paling rare ni pada pandangan orang. Ini dia, guys. Common je lah. Ingat ke rare, tapi Piggy punya FNF lah ni. Wih, dahsyat ni. Okey, jom. Kita terus cari. Ada lagi kat sini. Alright, tak ada dah, guys. Kita teleport, guys. Kita jumpa dekat depan Piggy House, guys. Kita jumpa dekat Piggy House. Adam main sini. Ada Piggy House. Adam Arif dengan Adam biasa. Orang ni jadi Freddy Piggy, guys. Okey, kat sini bilik ni tak cari lagi. Sini bilik ni. Bilik ni dah cari. Dekat sini. Bilik ni tak cari lagi ni. Sini. Ada tak? Kita kena cari Piggy ni. Orang ni nak jari Piggy macam-macam jenis Piggy. Ada kat sini. Kat sini ada. Kenapa orang ni tak lepas? Set Piggy. Piggy sedih pun ada. Hafiz. Mana Hafiz? Mana Hafiz? Mana awak Hafiz? Ya Allah, orang ni tak nampak Hafiz ni mana ni. Okey, orang ni terlepas Hafiz. Fuad. Okey. Mana Fuad? Mana? Mana Fuad? Jangan laju-laju sangat Fuad. boleh sprint lah. Kita boleh sprint. Mana Fuad? Ada kat luar ke Fuad? Dekat luar pun ada. I found 3. Adam. Adam jumpa 3. Yang rare ke apa? Kita ikut Fuad. Orang ni tak tahu pula kita boleh keluar. Rupanya kita boleh keluar, guys. Bukan sekadar kita boleh duduk dekat dalam rumah lah. Rupanya kita boleh keluar juga. Kita ikut Fuad dulu. Kita cari. Ada Piggy apa kita jumpa ni? Piggy apa? Oh, ni.
Ghost Piggy. Huyo. Hantu khinzir, guys. Dah jumpa 30 lebih dah. Laju betul Ali. Ya betul. Macam mana korang boleh jumpa laju ni? Okey, okay, ni lagi. Ni lagi satu. Pandy. Wow. Ya ni comel lah, guys. Piggy tapi dia campur dengan panda. Kita try jadi lah. Mana Piggy panda ni? Mana-manakah dia? Piggy panda. Mana kita tengok. Adakah dia rare ataupun tidak? Piggy panda. Mana eh? Tak orang yang tak jumpa. Ah ni. Dia rare, guys. Ah, kita jumpa Piggy panda. Mana? Mana Adam? Look at me. Mana? Where are you? Lama orangnya tak nampak Adam ni. Mana Adam? Okay, Haziq, kenapa kat depan tu ada sesuatu? Adam dah sesat. Tapi map finder Piggy ni besar tau sebenarnya. Ah, apa benda ni? Wait. Piggy, guys. Piggy kita jumpa. Ada kat depan. Dekat pokok tu ada lagi. Orang ni nampak Haziq. Haziq, jom. Wait, Aizat jumpa legendary Piggy. Serius lah, Aizat. Dekat mana tu Aizat? Sabar. Orangnya nak ambil Piggy ni dulu. Alien Piggy, guys. Alien Piggy. Kat sini ada lagi satu Piggy. Ni Piggy apa ni? Oh, orang yang jumpa telur. Come, orang Hafiz. Mana Hafiz? I'm gonna follow you, Hafiz. Okay, kita akan ikut Hafiz sekarang ni. Hafiz akan tunjukkan kita. Oh, kejap Aizat. Orang yang ikut Hafiz. Lepas tu orang yang ikut Aizat. Kita gile-gile. Okay, Yoda Piggy. Masya Allah. Yoda pun jadi Piggy, eh. Dahsyat betul Hafiz. Mana lagi Hafiz? Mana lagi? Kita ikut lagi Hafiz. Hafiz ni dia macam tahu dekat mana lokasi-lokasi khinzir tersebut. Kita cari sampai habis. Okay. Dalam ni ada. Serius lah. Oh, scared Piggy. Piggy ketakutan pun ada. Macam-macam. Hagi Piggy. Wow. Ini paling rare, guys. Ini paling rare. Hagi Piggy. Mari kita try jadi Hagi Piggy. Dia rare, guys. Dia adalah kategori rare. Kalau kita tengok muka dia, guys. Seram, guys. Piggy Hagi ni. Ha, Fuad. Mana? Fuad pula. Ha. Mana Fuad? Ha, semua menggile-gile sekarang ni. Oi, ada telur lagi. Okey, Fuad. Mana Fuad? Okey. Mana Fuad? Ada lagi. Aizat. Hafiz. Ada lagi. Diamond Piggy. Masya Allah. Banyak betul yang rare. Terima kasih kepada Hafiz sebenarnya. Okey, sekarang ni jom, guys, kita teleport ke tempat yang sama. Kita jumpa dekat hotel, guys. Hotel, guys. Kita nak jumpa sama-sama, kan? Jumpa kat hotel, teleport dekat hotel. Okey, sekarang ni orang ni jadi character base. Woi, ada Sonic Piggy. Dekat mana awak jumpa tu? Woi, dahsyat ni. Guys, mana? Dekat mana jumpa tu? Wish. Okey, kita ikut abang Sonic tu, dia nak tunjukkan di mana lokasi Sonic. Mana? Look me. Allah, Adam. Mana awak jumpa Piggy? Najis. Adam Arif. Mana Adam Arif? Oh, okay. Kita ikut abang Sonic dia dulu. Alright, kita kena jatuh. Kita kena stop kat situ lah. Okay. Alright. Okay. Okay. Okay, kita berjaya. Mana Fuad? Ada Sonic Piggy, guys. Orang ni tak tahulah sejak bila Sonic ni berminat nak jadi Piggy. Wah, Hafiz. Cepat Hafiz. Jap. Mana Aizat? Tadi orang ni nak ikut Aizat. Aizat kata nak tunjuk kepada orang ni. Manakah lokasi legendary Piggy tu? Oh, kat situ ada juga. Ada juga. Wow. Piggy pun dah berjaya sekarang ni. Dah jadi doktor dah. Pandai Piggy ni. Wow. Jumpa Renny Piggy. Serius lah, Haziq. Sonic adalah legendary. Okay, mari kita tengok Sonic. Ni dia. Inilah dia. Sonic adalah legendary Piggy, guys. Okey, dalam masa 9 minit lah. Lebih kurang 9 minit lebih lah orang ni main sekarang. Orang ni berjaya jumpa 18 ekor Piggy, eh. Okey, kita ikut Ali sekarang ni. Boleh panjat. Okey. Okey, guys. Shy Dino. Kita ikut Shy Dino. Laju, Ali. Okey, hati-hati. Mana Ali? Ali, dekat mana Ali? Boleh panjat ke? Boleh panjat lagi. Pandailah Ali ni. Salah jalan, Ali. Di arah sana. Di arah sana. Okay. Mungkin ada yang rare-rare ni. Okay. Ni. Alah, biasa je lah. Builder Piggy kita jumpa. Okay, Piggy yang biasa je. Alah, jumpa Piggy membroken pula. Adam banyak jumpa Piggy-Piggy best tu. Lokasi Adam dekat mana? Hafiz, mana awak Hafiz? Okay, kita tengok orang ni dekat hotel ni sekarang ni. Okay, sekarang ni orang yang kena cari sendiri. Atas, okay. Orang ni naik. Adam tak nak bagi tahu ada manakah lokasi Thanos Piggy tu. Tapi tak apa, orang ni akan cuba cari sendiri. Wow! Spider-Man Piggy. Biar betul. Sejak bila, weh? Weh, Hafiz. Mana Hafiz? Kita ikut Hafiz. Terima kasih, Hafiz. Dekat sini. Wow, Cika Piggy. Dahsyatlah, guys. Ya Allah, mana-mana. Ada lagi. Wow, Detective Piggy.
Biar betik. Oh, kita ikut Goldie pula. Goldie, Goldie mana awak Goldie? Okey, okey. Goldie nak tunjukkan macam mana nak jadi Spider-Man Piggy. Wih, orang lagi excited betul. Oh, kat sini. Oh, okey, okey. Orang ni nampak, orang ni nampak. Okey, okey, okey. Okey, okey. Hop. Okey, orang ni nampak. Ini dia. Iron Spidey Piggy. Ada lagi seekor. Dulu tu Chika. Kita dah ambil dah kat situ Chika. Ah, Fuad. Mana Fuad? Orang ni dah pening kepala dah ni. Nak ikut siapa? Fuad, kita ikut Fuad pula. Mana Fuad? Ah, Fuad laju pula. Okey, okey, okey. Come on, come on. Orang ni dah tak sangka orang ni dah jumpa. Thanos Piggy orang ni tak jumpa. Thor Piggy pun ada. Ya Allah, kenapa Adam jumpa banyak yang best-best ni? Orang ni menyesal tak ikut Adam. Adam, tolonglah orang ni. Tak apa. Orang ni nak cuba try cari. Okay, Adam, Adam Arif. Adam Arif, orang ni pun tak tahu dekat mana Adam Arif. Lokasi. Oh, Polis Piggy, guys. Wow. Okey, okey. Menarik, menarik. Buat masa sekarang, orang ni berjaya jumpa 23 jenis ekor lah. 23 ekor Piggy baru. Di Thanos Piggy, orang ni tak jumpa lagi lah. Kat mana tu Adam jumpa? Itu mungkin paling rare kot orang ni rasa. Orang ni lah rasa paling rare lah tu bagi pandangan orang ni. Okey, okey. Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Ada lagi? Oh, kat bawah tu. Kat bawah tu orang ni nampak. Orang ni nampak. Ada-ada benda kat bawah ni. Okey, okey, okey. Okay. Kita merangkak. Haa. Kita jumpa tikus Mossy. Moon Knight Piggy. Ya Allah. Adam jumpa kat mana tu? Ya Allah. Banyak betul Adam dia jumpa Marvel punya Piggy sekarang ni. Okay, kita try cari. Kita kena try. Alamak, hashtag, hashtag. Ah! Ha ha ha. Adam Antler. Oh, Adam jumpa kat sini lah ni. Haa. Okay, kita ikut Adam lah pula kali ni. Ui. Ui. Siapa, mana awak jumpa ni? Iron Man. Ui, ui. Ui, biar betul, ui. Oh, dekat situ ada. Oh, dekat Moon Knight. Okey, okay, kita kena naik atas balik. Dia kena buat, ui. Among Us Piggy pun ada. Biar, ui. Dekat kerusi ni pun ada lah Antler. Okey, dah orangnya dah ambil dah kat sini. Okey, ni sekarang ni macam mana ni? Okey, Moon Piggy. Moon Knight Piggy, guys. Kita dah dapat dah. Kita dah dapat. Kita dah berjaya. Hafiz. Kita ikut Hafiz pula. Mana? Ha, Among Us mana? Mana Among Us? Mana, mana, mana Among Us? Kita nak dapatkan Among Us Piggy pula sekarang ni. Ya Allah, excitednya lah orang ni. Ha, dekat mana? Oh, dekat sini. Kita kena tunduk. Wow! Yellow Sus Piggy. Jom lah, kita tukar. Yellow Sus Piggy. Among Us. Manakah dia? Adakah dia kategori rare? Oh, rasanya dia bukan kategori rare. Dia hanyalah kategori common orang yang rasa. Eh, mana? Orang ni tak jumpa, guys. Ha, ini dia. Kategori common je lah. Yo! Aizat! Biar betul ada Venom Piggy. I want it. Where is it? Guai. Aizat jumpa Venom Piggy, guys. Ini paling rare. Kita akan ikut Aizat. Di manakah lokasi Piggy Venom ni? Okay, kat sini. Mana, mana, mana? Mana? Oh, kat situ. Okay, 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 okay. Dapat Venom Piggy, eh. Dahsyat lah. Aku dapat Venom. Okay, dah dapat dah Venom. Okay. Mana, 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 mana? Dekat sini ke? Oh, ni, ni, ni. Oh, ini buaya darat. Ini buat. Oh, ini dah pergi. Mana Venom? Mungkin Venom dekat kawasan-kawasan sini lah ni. Oh, ni dia Venom. Venom Piggy, guys. Paling rare. Kita tengok. Adakah Venom Piggy ni dia kategori common ataupun rare? Orang rasa dia rare. Kan? Sekejap, kita tengok. Dia rare. Venom Piggy adalah rare. Memang terbaik. Okay, buat masa. Ish, mana awak jumpa? Mana awak jumpa Piggy warna merah ini? Come. Terbaiklah Fuad. Ay, orang ni dah berjanji nak jumpa Adam. Okay, last. Orang ni nak jumpa Adam pula ni. Nak tengok karakter Moon Knight dia tu. Okay, okay, mana Fuad? Mana Fuad? Tunjukkan kepada orang ni. Orang ni teruja betul lah bila main game-game Finder ni. Sebab apa tau? Bila jumpa tu, memang rasa seronok. Memang rasa seronok. Ha, mana, mana Fuad? Mana Fuad? Jangan scam orang ni, Fuad. Dah, tak nak percayalah Fuad. Dia scam orang lagi lah ni. Ha, orang kat atas. Ha, nasib baik, nasib baik tak scam. Eh. Mana, mana, mana? Adam lah. Takpelah Adam. Adam. Oi, Adam. Pakai jaket Adam. Silakan jadi Moon. Moon Knight. Silakan Adam. Tunjukkan kepada kami. Ha, cepat Adam. Adam, tolonglah. Kalau jumpa Thanos, jadi Thanos sekarang. Tunjuk jadi Thanos sekarang. Tunjuk jadi Thanos sekarang. Orangnya tengok macam mana Thanos jadi Kinzi. Alah, come on lah Adam. Tak jealous punya. Alah, Adam ni payunglah sikit. Penonton nak tengok ni Adam. Oh, Adam dia sombong eh. Tak apa, tak apa. Kita cari Thanos tu kejap lagi. Ha, mana, mana, mana? Dia tipu. Tak nak lah kita ikut. Okay, kita ikut. Oh, Dark Piggy. Mana jumpa Dark Piggy ni?
Ish, ini paling rare ni. Kat mana dia jumpa ni? Orang mana Izwan? Orangnya dekat dekat mana, dekat sekolah ni? Kita ikut ni. Ada ke kat sini? Guy, orang yang jumpa Kak Piggy, guy. Ada juga Kak Piggy. Okay, mana lagi ni? Baik, sekarang ni kita akan teleport pergi carnival pula. Kita cari kat kawasan carnival pula. Map Piggy ni terlalu besar lah, guy. Terlalu besar. Ikut. Okay. Mana ikut? Ikut Aizat. Okay. Mana Aizat? Aizat, awak jadi karakter apa, Aizat? Thanos ada kat sini. Wow! Thanos ada kat Aizat. Sila tunjukkan Aizat. Terbaiklah, Aizat dia nak tunjukkan Thanos kat orang ni. Alhamdulillah. Orang ni bersyukur sangat. Cari lah sendiri. Lah. Baru nak bersyukur kan. Dia suruh cari sendiri, guys. Tak apalah, kita carilah sendiri. Ini pagi. Night Piggy. Piggy pedang. Kat sini ada Piggy lagi. Okay, kita cari sendiri. Tak apa, kita cari sendiri. Terima kasih kepada ni. Sini we'll find. Okay, ni Piggy. Okay, kat sinilah Adam jumpa Thanos tu. Tak apa, kita cari sampai jumpa. Ni apa? Skater Piggy. Piggy pun pandai main skateboard kau. Mana lagi, guys? Mana lagi, guys? Ini betul. Okay, ikut orang. Ikut aku. Mana Haziq? Aizat, kenapa Aizat? Aizat, kenapa? Ni ada Piggy tak? Tak ada Piggy lah pula. Haziq, kenapa Haziq? Kita ikut Haziq. Okay. Mungkin. Haziq telah menjumpai Thanos. Itulah yang orang ini nak. Mungkin. Adakah ianya Thanos? Bukan. Tak Piggy. Kecewanya orang ini. Wow, mythical. Biar betul. Mythical lah tak Piggy ni. Wow, mythical punya Piggy kita jumpa, guys. Kita tadi, guys, try jadi, guys. Look at that, guys. Wow, memang betul-betul mythical. Memang betul-betul rare. Dahsyat betul lah. Ya, saya Izwan. Mana Izwan? Kita ikut Izwan pula. Mana Izwan? Okey, silakan. Pergi ke rumah. Sabar, kita nak cari dulu dekat ni. Oh, Thanos Piggy. Ya Allah. Oi, biar betul mana-mana Aizat. Lawa lah Thanos Piggy ni. Lawa, guys. Lawa. Lawa sebab apa? Sebab Thanos. Ui. Orang, come. Okay. Kita nak dapatkan dulu Thanos Piggy ni. Kat luar rupanya. Dekat luar rupanya. Dekat mana? Dekat sini. Tu. Ni ke? Ni ke? Wow, kita jumpa Thanos Piggy. Woi, orang ini nak jadi. Manakah? Woi, ini. Ya Allah, orang ini jadi Thanos Piggy, guys. Tengok, guys, cantik, guys. Wow! Cantik, guys. Begitu cantik, guys. Okey, Hazmat Piggy. Kat depan tu ada lagi. Ya Allah. Itulah Adam tak tipu. Memang Adam tak tipu. Maka Piggy pun ada. Macam-macam. Dekat carnival ni lagi banyak. Okay. Mana? Shiren, okay. Kita ikut Shireno pula kali ni. Tadi dah ikut Izwan. Kita gile-gile. Allah, Hafiz pula nak tunjuk. Sabar, Hafiz. Orang ni ikut Shireno. Orang ni dah pening ni nak ikut siapa ni. Tapi orang ni tak bertukar. Sejak jumpa Thanos, orang ni tak tukar-tukar sekarang ni. Wow! Iron Man Piggy! Wow! Weh, biar betul, weh! Weh! It's real, guy! Iron Man Piggy! Weh, cantik! Wow! Weh, rare lah, guy, orang ni jumpa. Captain America! Biar betul, Adam! Adam, kenapa Adam banyak jumpa Avengers ni? Orang ni memang rezeki Adam. Adam memang banyak rezeki hari ni lah. Allahu Akbar. Mana Hafiz? Hafiz, mana awak Hafiz? Okey. Orangnya dah penat sekarang ni. Tapi kita nak teruskan misi pencarian Piggy kita ni. Mana Hafiz? Okey, Shireno. Kita ikut Shireno. Dekat situ orang ni dah jumpa dah semua. Dekat situ orang ni dah jumpa. Dekat situ, guys. Orang ni ada nampak satu, guys. Saudi came. Macam mana kita nak panjat ni? Okay, korang perasan tak? Ada satu kat situ. Ada satu topeng kat situ. Macam mana kita nak panjat? Agak susah ni. Okay, kita jumpa telur yang ketiga. Alright. Ni, macam mana? Ha. Silakan, tunjukkan. Horang mana? Horang ni dekat train. Oh! Mami Piggy. Okay, guys. Jom lah kita teleport. Kita teleport ke tempat lain pula. Okay, guys. Adam. Yang lain-lain. Jom kita teleport dekat shopping mall. Mana? Kejap. Oh, macam mana nak masuk? Lah, ada lubang.
Troll Piggy guys. Kita jumpa Troll Piggy guys. Sekarang jom kita teleport ke shopping mall pula. Okay sekarang. Ui, Adam jadi Captain America Piggy. Lawa betul baju dia tu karakter. Ui, dahsyat Adam. Okay jom kita teruskan misi pencarian kita dekat dalam shopping mall ni. Oh ni ni Bacon Piggy guys. Uish, sado betul Piggy ni. Piggy sado eh. God Squid Game, mana Fuad, mana. Okay. Pening kan orang nak ikut siapa dah ni. Orang ni dah pening. God, woi, Squid Game Piggy guys. Woi, dahsyat lah guys. Masya Allah. Woi, Fuad, mana Fuad? Ya Allah, macam-macam jenis eh. Ya Allah. Mana Aiz, Zui. Chef Piggy guy, Kitty. Kita jumpa. Fuad mana? Fuad sudah. Orang ni dah pening dah. Mana Fuad? Orang ni dah pening dah. Mana Fuad? Captain America, manalah Adam jumpa. Adam Arif mana? Orang ni dah tak tahu nak ikut siapa. Aduh. Okey, kita ikut Hafiz lah. Okey, nasib sebab Hafiz kat depan eh. Okey. Mungkin kat sini ada ni. Sini ada. Unicorn Piggy. Dahsyat. Hafiz, dekat situ ada apa Hafiz? Gaming Piggy. Piggy bermain game. Hora, I will help you. Mana? Okey, Adam. Okey, terima kasih kepada Adam. Mana? Mana Adam? Tadi orang yang rasa nampak Adam kat sini. Carnival. Pergi ke tempat Carnival. Okey, jadi sekarang sekali lagi kita akan teleport ke Carnival. Alright Adam. Okey, ni. Adam, okey. Kita akan ikut Adam. Memang cukup hebat lah Adam ni sampai jumpa Captain America lah. Dekat sini ke? Hai. Tadi kita dah lalu dah. Kita dah jumpa Iron Man tu, kita dah jumpa. Mungkin kat dalam-dalam lagi kot. Wish, dahsyat lah guys. Memang dahsyat lah guys. Okay, Iron Man yang orang yang dah jumpa. Okay, kita kena laju lagi. Okay, Adam tunjuk lagi. Dia jalan-jalan sempit ni jugalah mungkin ada. You what? Wih, aku fikir Aizat, mesti lah nak. Ni. Oh, ni dia Captain America. Okay, kat depan tu ada lagi ke? Aizat, kejap Aizat. Terima kasih Adam. Okay, kejap Aizat. Last orang yang nak try check kat sini. Mungkin ada ni. Ni ada. Ada ni. Mungkin ada ni. Ada kat situ ada. Hujung sana ada. Kat sini pun ada. Okay, kat sini ada satu. Pirate Piggy. Okay, hujung sana ada satu. Okay. Nurse Piggy. Ni apa ni? Piggy apa ni? Witty Piggy. Alright. Ni ada lagi. Ada lagi ni. Kejap Aizat, Alright, dah tak ada dah. Okay, jom teleport dekat house. Teleport kat house. Okay, Piggy house. Okay, Aizat, mana Aizat? Orang dekat house ni, Piggy house. Dekat situ Aizat. Okay, jom. Orang banyak pening, tak tahu. Lepas tu betul Adam, memang sangat pening. Orang lagi tak tahu nak ikut, orang lagi main ikut je ni. Okay, Adam Arif, okay tak Adam Arif? Okay. Mungkin ada dekat sini, hacker Piggy. Mana? Oh, ni dia. Ni. Dekat mana hacker Piggy tu? You see the tree there? Mana? Mana? Pokok ni ke? Pokok depan kita ni ke? Pokok depan? You need jump. Okay. Allah. Dekat dalam pokok ni lah. Okay, dia sedikit susah lah ni. You need jump on him. Okay. Orang ni try. Terima kasih Aizat. Jom kita cuba. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Susah lah guys. Ini sedikit susah. Pakai Piggy Sonic. Okay guys, Aizat kata kita kena pakai Piggy Sonic eh. Alright, kejap. Mana? Izwan, dah jumpa ke? Mana? Sudah, Izwan dah tak ada dah. Okay, kita akan pakai Piggy Sonic. Atas. Untuk ni. Okay, kita pakai Piggy Sonic. Atas orang. Sonic ni dia tak boleh panjat. Jadi kita pakai manusia biasa dulu. Okay, atas eh Izwan. Baik. Pakai bila dekat atas. Baik. Okay. Kat sini ada ke? Okay, macam mana? Ini. Mana Izwan? Ha. Kenapa Izwan? Oh! Ada telur lagi. Kenapa kat situ ada lagi ke? Okay, I got it. Okay. Sekarang ni orang yang berubah kepada... Sonic Piggy ni. Okay. Kita berubah. Okay, mana pokok tadi? Pokok mana tadi Aizat tunjukkan? Ya Allah, pening dah. Pokok ni. Okay. Wow! Guys! Kita berjaya jumpa
Hacker Piggy! Oh! Wow, it's a mythical! Wow! Dahsyat guy Piggy ni! Wow, Shy Dino! Mana pula Shy Dino? Wah, terima kasih kepada Aizat. Oh, dekat sini. Guy, Cyborg Piggy, guy. Kita tak lepas, guy. Cyborg Piggy. Oh, kena lompat ke? Oh, ni kena jadi Sonic ni. Kita kena tukar jadi Sonic. Sebab apa Sonic je boleh lepas, guy? Okay, mana Sonic? Ha, ni dia. Sonic. Okay. Kita jadi Sonic. Kita sprint. Okay. Oh, kita sprint. Oop. Okay. Baru lepas. Oh, ada Obi. Kita kena cuba Obi ni. Nampak gayanya. Okay. Okay, sebelum tu kita cari dulu kat sini. Okay, tak ada lagi kat sini. Sebelum kita buat hobi tu. Ha, dah kata dah siapa yang dah lompat kat situ menyesal. Ada Ice Cream Piggy dekat sini. Ice Cream Piggy, korang boleh bayangkan. Baru teleport dah jumpa Kucing Piggy. Ya Allah, Adam punya rezeki banyak eh. Okay, Adam berapa ekor dah? Okay, ini dia. Wow, Military Piggy. Okay, Doctor Strange Piggy. Biar betul. Ya Allah, okay, okay, okay. Okay, kita ikut Izwan dulu. Okay, hop. Ah, terjatuh pula. Alahai. Eh, walaupun orang ini terjatuh, alhamdulillah, guys. Orang ini jumpa Water Piggy, guys, dalam ni. Water Piggy. Kita akan dapatkan Glitch Piggy sekarang ni. Okay, mana, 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 mana? Oh, dekat situ. Baik, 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 Hafiz. Okay. Okay, hati-hati semua. Hati-hati, jangan terjatuh, guys. Okay. Mana, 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 mana. Ya Allah. Ya Allah, mana, mana, mana. Oh, Glitch Piggy. Wih, ini legendary, guy. Lawa, guy. Lawa, guy. Ya Allah, Glitch ni lawa, guy. Piggy ni paling lawa daripada gambar lagi. Allahuakbar. Memang lawa, guy. Ya Allah. Upstairs sini, mana, mana. Oh, mana? Mana, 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 mana. Kita berubah jadi biasa dulu. Sini, sini. Yang ni. Okey, okey. Mana, mana. Mana, mana, mana? Okey, okey. Wow, cool Piggy. Okey, memang terbaik lah. Memang terbaik. Okey. Oh, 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 oh. Wow, Lightning Piggy. Oh, guys, guys, orang ini jumpa sesuatu lagi. Guys, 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 kejap, kejap, kejap. Okey, orang ini jumpa ada sesuatu lagi kat tepi ni. Okey, okey, okey. Alamak, terlepas. Okey, jumpa dekat Carnival, Carnival. Semua datang kat Carnival. Okey, jom kita ikut. Ada Aizat jumpa Ant-Man Piggy, guys. Lain macam. Wow, Distorted Piggy. Okay, okay, okay. Thanks to Aizat sebenarnya. Okay, Ant-Man Piggy, guys. Banyak karakter Avengers lah, guys. Dalam masa hampir satu jam, ya. Hampir satu jam. Sebenarnya orang yang mampu jumpa 87 ekor jenis. Ah, 87 ekor jenis sekarang ini. Memang sangat menakjubkan lah. Ah, jadi orang rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Memang favorite orang ni lah main game Finder ni. Untuk tahun 2022 ni, macam-macam jenis Finder dah orang ni dah main. Ah, kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share dan juga subscribe. Orang ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menunjukkan kepada orang ni Piggy-Piggy yang rare, legend, mythical dan yang pelik lagi. Ah, kita bye-bye semua. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.